Haruhul Muslim. Nah, saya terjemahkan saja langsung dan saya kupas sedikit. Hadis ini menceritakan tentang perselisihan yang terjadi dalam keluarga. Ya, ini di sini Siti Aisyah ini dikenali dengan seorang perempuan yang dermawan. Dia tak pernah simpan harta untuk dirinya. Dapat saja harta terus bagi. Sehingga satu waktu itu dia bagi-bagi makanan. Sehingga tiba waktu buka puasa, pembantunya bagi tahu, Siti Aisyah bagi tahu kepada pembantunya, siapkan makanan. Kata pembantunya, wahai Ummul Mukminin, kalaulah tadi makanan yang kamu bagi-bagi kepada orang, kamu sisakan untuk diri kamu sendiri. Kata Siti Aisyah, kenapa kamu tak ingatkan saya untuk sisakan makanan untuk saya? Jadi ada makanan, harta dia suka bagi. Sifatnya pemurah. Sifatnya dermawan. Sayyidah Aisyah, dia terdidik di rumahnya Nabi SAW, yang tidak pernah menyimpan apapun di rumahnya. Sampai satu hari beliau bangkit daripada salat, setelah salam terus bangkit masuk ke rumahnya dalam keadaan pucat, kemudian balik lagi. Katanya, sebentar tadi saya teringat ada duit yang belum dibagikan, maka dibagikan dulu oleh Nabi SAW, barulah kembali dalam keadaan wajahnya itu ceria. Hal ini menunjukkan setiap orang itu memiliki level di dalam sifat kedermawanan yang mungkin dilihat oleh orang lain ini melampau. Seperti berlaku kepada Siti Aisyah yang suka memberi, sehingga sampai mendahulukan orang lain daripada dirinya sendiri. Maka dalam hal ini Abdullah bin Zubair ini anak saudara kepada Siti Aisyah. Ibunya Abdullah Siti Asma, saudari Siti Aisyah. Abdullah bin Zubair juga murid Siti Aisyah, yang kerap belajar dengan Siti Aisyah, sehingga Siti Aisyah ini adalah mak saudara dengan Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ketika melihat Siti Aisyah, sampai baginda Rasulullah itu kalau memanggil Nabi itu mengizinkan Siti Aisyah digelari dengan Ummu Abdillah, merujuk kepada Abdullah bin Zubair. Walaupun dia anak didiknya dalam ruh, dalam ta'lim, dibenarkan untuk digunakan gelaran itu kepada Siti Aisyah walaupun bukan anak kandungnya. Maka Siti Aisyah digelar dengan Ummu Abdillah, merujuk kepada Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair melihat perbuatan Siti Aisyah sedemikian, katanya ini tak boleh ini. Sehingga dia mengatakan, wallahi la tantahiyanna Aisyatu aw la ahjuranna 'alaiha. Katanya, demi Allah, hendaklah Siti Aisyah berhenti daripada berbuat demikian, bagi habis. Maksudnya Abdullah bin Zubair yang susah dirinya, yakni Siti Aisyah sendiri, karena semua dibagi kepada orang, dia macam mana? Maka Abdullah bin Zubair dengan dasar ini mak saudaranya, kerabatnya, gurunya. Jadi asy-syafaqah, ada rasa belas kasihan kepada Siti Aisyah. Maka Abdullah bin Zubair mengatakan, demi Allah, hendaklah Siti Aisyah berhenti daripada berbuat demikian, atau saya yang akan paksa dia untuk berhenti daripada berbuat demikian. Siapa? Yang Abdullah bin Zubair. Kata-kata ini disampaikan oleh Urwah bin Zubair. Urwah ini saudaranya Abdullah. Bagi tahu kepada Siti Aisyah. Katanya Ummul Mukminin, Abdullah mengatakan begini dan begitu. Maka kata Siti Aisyah mengatakan, "Huwa qala dzalik?" Dia bercakap seperti itu ke? Kata Siti Aisyah, dia marah dia. Katanya, "Na'am, ya." Qalat, "Huwa lillahi alayya nadrun an la ukallima ibn Zubair abadan." Saya nazar, saya tak akan ajak dia bercakap selama-lamanya. Kata Siti Aisyah mengatakan kepada Urwah. Oh, dalam keadaan marah ini kan. Dan bahagian daripada hukuman itu kalau orang tidak diajak bercakap. Ya kan, kalau tidak diajak bercakap itu kan dalam dalam surat At-Taubah yang diceritakan 3 orang yang tidak dibenarkan oleh Nabi untuk bercakap kan, yang
Di antaranya adalah Ka'ab bin Malik. Katanya hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat. Yani bumi ini dah bukan macam bumi yang saya pernah duduk, ya sempit. Perasaan dan keadaan itu dalam keadaan terasing daripada masyarakat. Jumpa tapi tak ada orang bercakap. Yang pernah gaduh suami istri, kalau tak bercakap tengok macam mana. Faham tu? Berselisih muka lain macam. Faham tu? Tak mau bercakap, tak mau tegur. Yang satu pergi naik atas, satu turun bawah. Bini pergi dapur, dia pergi ruang tamu. Walau tak boleh jumpa. Kalau jumpa paling muka macam tu. Perbuatan ini tengok macam mana kesannya dalam kita punya hati. Bila tidak bercakap satu dengan yang lainnya. Jadi tidak bercakap itu adalah bahagian daripada satu hukuman yang berat. Hanya kita dilarang untuk menghukum orang tidak bercakap lebih daripada 3 hari. Fil hadis baginda Rasulullah SAW, kamu jangan tidak bercakap dengan sesiapa pun juga lebih daripada 3 hari. Dilarang. Di sini Siti Aisyah ingin menghukum kepada Abdullah bin Zubair. Saya tak akan cakap dengan dia selama-lamanya. Fastashfa' bin Zubair. Bin Zubair dengar, maka dia pun menyesal dan dia sekian lama sudah tidak diajak bercakap oleh Sayyidah Aisyah. Maka datanglah beberapa orang mengatakan kepada Siti Aisyah, ya ummul mukminin, janganlah kau buat begitu kepada Abdullah bin Zubair, ini adalah saudaramu bla bla. La wallah la ashfa bi abadan, tak ada maaf bagi dia. Faham dong, dia tengah marah. Tak ada, aku tak akan beri syafaat kepada untuk dia siapapun juga. Yang datang kepada aku untuk memberi syafaat kepada dia, aku tak akan izinkan. Maksudnya yang untuk mendamaikan, aku tak akan terima. Tetap aku tak cakap dengan dia. Wala atahannath ila nadri, dan saya tak akan tak akan langgar nazar saya. Nazar di sini, walaupun nazar itu untuk tidak bercakap, kena mesti ditunaikan. Hanya permasalahannya bila kita bernazar sesuatu dan melanggar nazar itu lebih baik daripada melaksanakannya, maka kita dianjurkan melanggar itu nazar berbandingkan kita meneruskan nazar karena melanggarnya lebih baik. Seperti contohnya dalam ini, kita bernazar untuk tidak bercakap. Mana lebih baik, kita bercakap dan menjaga silaturahim, atau kita teruskan kita bernazar dengan tidak bercakap? Of course dalam hal ini lebih baik kita bercakap dan menyambung tali silaturahim berbandingkan kekal dengan nazar untuk tidak bercakap. Ada fil hadis yang katakan, siapa di antara kamu bernazar atau bersumpah dan melanggar sumpahnya lebih baik daripada melaksanakannya, maka langgarlah sumpah itu. Maksudnya langgar sumpah di situ digantikan dengan membayar kafarah pada sumpah tersebut. Di sini Siti Aisyah masih berpegang dan marah, saya tak akan langgar saya punya nazar. Falamma tala dzalika ala bin Zubair, makin hari makin berlalu kepada Abdullah bin Zubair, semakin lama tidak diajak bercakap oleh Siti Aisyah, maka tak tahan Abdullah bin Zubair daripada tidak diajak berbicara oleh Siti Aisyah. Maka Abdullah bin Zubair meminta kepada Al-Miswar bin Makhramah wa Abdullah bin Aswad. Dua orang ini adalah kerabat yang lebih senior daripada bangsa Zuhriyin, yang kata-katanya didengari dan dihormati oleh Siti Aisyah. Maka dalam hal ini Abdullah bin Zubair bertawassul kepada dua orang ini, tolonglah saya bawa jumpa dengan Ummul Mukminin Aisyah, saya nak minta maaf, saya nak jumpa, saya nak nak selesaikan masalah dengan Ummul Mukminin. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah, bila ada dua orang berselisih, jadilah kita orang tengah untuk mendamaikan, bukan meletakkan minyak di atas api. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Bila dua orang mukmin berselisih, jadilah kamu pendamai antara keduanya. Maka keduanya datang kepada Siti Aisyah. Katanya, aku mengambil sumpah daripada engkau wahai Ummul Mukminin, melainkan kau izinkan kami berdua mengizinkan kami untuk berjumpa denganmu. Fa innaha la yahillu laha an tanzira qati'ati.
Abdullah bin Zubair meminta tolong kepada kedua orang ini, tolonglah pergi jumpa dengan Ummul Mukminin. Aku nak minta maaf, tak elok putus silaturahim ni, kata Abdullah bin Zubair. Maka keduanya menerima. Maka datang ke rumah Siti Aisyah dan ketuk pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katanya ucapkan salam. Dijawab oleh Siti Aisyah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka mereka datang bertiga kan, dua orang yang diminta untuk menjadi orang tengah, yang ketiga adalah Abdullah bin Zubair. Mereka datang bertiga, ucap salam daripada luar. Siti Aisyah menjawab salam daripada dalam. Siti Aisyah tak tahu kalau daripada yang datang itu ada Abdullah bin Zubair. Maka keduanya berkata, boleh saya masuk? Katanya. Kata Siti Aisyah mengatakan, boleh. Semua ke? Katanya, ya semua. Siti Aisyah tak tahu semua itu siapa. Di antaranya adalah Abdullah bin Zubair. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah jujur. Dia tak bagi tahu. Siti Aisyah tak tanya, dia pun tak bagi tahu. Dia pun minta izin, kami semua boleh masuk ke? Jadi kalau Siti Aisyah mengatakan, kenapa kau mau bawa Abdullah bin Zubair? Tadi dikatakan suruh masuk semua, kita masuk semua. Faham tom? Dijaga adab ketika berhadapan dengan orang-orang yang mulia seperti mereka. Kalau katanya boleh saya masuk, kan masuk. Kami semua, ya kamu semua masuklah semua. Berjumpa dengan Siti Aisyah, termasuk di situ adalah ada Abdullah bin Zubair. Masuk ke dalam, dibuka hijab itu oleh Abdullah bin Zubair, dia masuk, dipeluk Siti Aisyah oleh Abdullah bin Zubair, mak saudaranya, muhrim kan. Selain daripada Abdullah bin Zubair duduk kat luar situ, bila ingin bertanya ada tirai yang menghalang mereka ketika berbicara dengan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sa'altumuhunna fas'aluhun mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Kalau kamu ingin meminta bertanya sesuatu kepada isteri Nabi, itu hendaklah di belakang tabir. Itu Quran berbicara demikian. Jadi mereka hormat dengan istri Nabi. Bila ingin berbicara ada tabir yang menghalang mereka untuk berbicara. Tapi ada pembicaraan tu ada, tapi bukan direct berjumpa seperti itu. Tapi Abdullah bin Zubair muhrim, maka dibuka tabir itu, dipeluk. Fa'tanaqa Aisyah radhiyallahu anha, dipeluk Siti Aisyah. Tapi Siti Aisyah tak mau bercakap lagi masih. Oh, Masya Allah, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wadhafika yunashiduha wa yabki. Abdullah bin Zubair bersumpah, demi Allah cakaplah dengan saya, sambil menangis. Abdullah bin Zubair merayu kepada Siti Aisyah, janganlah keras sangat, janganlah, cakaplah dengan saya, katanya begitu. Wa tafiqal Miswar wa Abdurrahman, dan dua orang yang menjadi orang tengah yang diajak untuk bertawassul oleh Abdullah bin Zubair mengingatkan kepada Siti Aisyah, katanya kamu sendiri tahu kalau Rasulullah ini melarang untuk kita bersikap tidak berbicara kepada orang lain lebih daripada 3 hari. Kamu pun tahu benda ini. Kata dua orang itu, yakni di sini ditegur Siti Aisyah karena melakukan satu perbuatan yang dia tak sepatutnya melakukan seperti itu. Walaupun marah, walaupun ingin menghukum, tapi hukuman tidak boleh dengan cara yang melanggar daripada yang diajarkan oleh Nabi SAW. Maka diingatkan kepada Siti Aisyah, Nabi melarang kita untuk berhijrah atau tidak berbicara dengan orang itu lebih daripada 3 hari. Ini pun kamu sudah tahu. Kata dua orang itu mengingatkan kepada Siti Aisyah. Waktu itu masih tetap Siti Aisyah dalam keadaan menahan diri tak berbicara, dalam keadaan emosi. Falamma aktsaru ala Aisyah, ketika dipaksa dan diingatkan banyak kali, dan Abdullah di situ meraung-raung menangis merayu kepada Siti Aisyah, maka barulah wa tafiqat tudzakiruhuma wa tabki. Akhirnya Siti Aisyah pun akhirnya menangis wa taqul, dan dia berkata, ini nadartu, saya ini bernazar, wa nadru syadid, nazarnya ini adalah berat. Kata Siti Aisyah, falam yazala biha, keduanya ya, orang yang diajak oleh Abdullah bin Zubair itu terus mengingati. Awalnya Siti Aisyah masih bertahan, saya ini dah bernadar dan nadar saya ini berat, jadi tak mudah saya nak langgar nadar saya ini tak bercakap lagi ini dengan Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair tengah peluk dia. Faham dong? Kan?
Falam yazala biha hatta kallamat Ibn Zubair. Ketika dipaksa, dirayu, dipujuk, last kali dia berbicara dengan Abdullah ibn Zubair. Dengan begitu dia telah melanggar nadarnya. Sebab dia bercakap apa? Saya tak akan bercakap kepadanya selama-lamanya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Faham tu? Akhirnya bercakap, maknanya dia melanggar kepada nadarnya. Jadi kalau melanggar nadarnya dia kena bayar kafarah. Katanya wa ataqad fi nadhriha 40 raqabah. Gal dia membebaskan untuk membayar kafarah akan nadarnya 40 hamba sahaya. Padahal untuk membayar nadar lepas satu hamba sahaya sudah selesai. Ini 40. Apa sebabnya? Tawarru'an, bersikap warak. Sebab dia bercakap, aku takkan bercakap dengan selama-lamanya. Seakan-akan ingin mengatakan, andailah kalau aku punya hamba sahaya selama aku hidup, aku bebaskan untuk melepaskan daripada nadarku yang mengatakan tak akan cakap dengan dia selama-lamanya. Oleh sebab itu kalau nadar, pikir dulu. Nanti terperangkap dengan nadarnya tak boleh buat apa. Faham dong? Laki-laki pun juga ada kadang-kadang orang nadar untuk cerai. Itu bahaya, hati-hati, jangan sembarangan. Wa kanat tadhkuruha nadaraha ba'da dzalik. Dia sentiasa ingat dengan nadarnya Siti Aisyah dan mengatakan dan dia fatabki, menangis selalu. Kalau ingat dengan nadarnya dia menangis. Hatta tabulla dumu'aha khimaraha, tangisan itu sehingga membasahi khimar. Tahu khimar? Ini kain tudung yang menutup daripada kepala sampai menutup kepada wajahnya. Itu tangisan Siti Aisyah membasahi tudung yang menutupi wajahnya. Ya, maknanya banyak air mata yang keluar daripada matanya karena menyesal atas perbuatan yang dia bernadar untuk tidak berbicara kepada Abdullah bin Zubair selama-lamanya. Paham tom? Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah nadar menuntut kepada orang yang bernadar untuk dipenuhi. Nadar dipastikan atas dasar apa kita bernadar, pastikan di tempat yang baik. Nadar bila ada yang lebih baik daripadanya, langgar nadarnya, tunaikan yang lebih baik. Dalam perselisihan jadilah orang tengah untuk mendamaikan. Hati-hati daripada terperangkap dengan emosi dan mengambil tindakan atas dasar emosi dalam keadaan marah. Ia tidak membawa kebaikan kepada dirinya atau kepada orang yang dia marah kepadanya. Yang terakhir adalah menyesali perbuatan yang sudah berlalu dengan diinsafi supaya tak berlaku sekali lagi perbuatan tersebut. Siti Aisyah sentiasa mengingati kesilapannya waktu itu sambil menangis setiap kali mengingat perbuatan nadarnya itu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.